Ini adalah hasil usaha seorang pelajar bernama Muhammad Yusri bin Muhammad Yunus. Saya pernah melihat remaja merokok. Ramai yang boleh dijumpai di bawah kolong blok perumahan yang tidak banyak orang lalu lalang kerana jikalau mata-mata meronda menjumpai mereka merokok, mereka akan disaman. Ada daripada mereka mula merokok kerana telah diberitahu bahawa merokok boleh mengurangkan tekanan diri. Tekanan diri yang selalunya berkaitan dengan kerja rumah yang diberikan. Oleh kerana kerja rumah yang mereka diberikan terlampau banyak, mereka tertekan dan khawatir jikalau mereka tidak dapat menyelesaikannya pada waktu yang tepat untuk dihantar. Ada juga daripada mereka mengikut jejak ibu atau bapa mereka. Oleh kerana ibu atau bapa mereka merokok, mereka tidak rasa bahawa ianya adalah satu kesalahan jikalau mereka juga turut merokok walaupun pada usia yang hijau. Sekolah boleh memainkan peranan untuk mengekang kegiatan merokok di kalangan remaja. Pihak sekolah boleh mendidik remaja yang masih sekolah tentang bahayanya merokok bagi kesihatan mereka. Mereka juga boleh memberitahu mereka tentang penyakit kronik yang mereka boleh dijangkiti jikalau mereka merokok pada jangka masa yang lama. Pihak pemerintah juga boleh memainkan peranan. Pihak pemerintah boleh menyediakan dana untuk kelab masyarakat mengadakan seminar bagi ibu bapa. Mereka boleh mencadangkan cara-cara yang boleh mereka ambil untuk memastikan bahawa anak remaja mereka tidak merokok. Saya setuju bahawa merokok boleh mencecas penampilan perokok dari segi dalaman dan luaran. Perokok akan mempunyai mulut yang badan yang berbau rokok yang kuat. Oleh itu, ramai di kalangan masyarakat akan menjauhi mereka. Mereka juga akan dipandang hina oleh segelintir orang kerana mereka pada masa yang amat muda. Ini adalah kerana perokok muda selalunya dikaitkan dengan something ataupun orang yang perangai yang kurang baik. Satu usaha yang baik oleh Yusri, komen cikgu, kelancaran markah penuh 15, isi juga 15. Jadi keseluruhannya 30.30. Tahniah Yusri, saya harap ini juga akan mendorong pelajar lain untuk menghasilkan hasil kerja perbualan lisan yang baik. Terima kasih Yusri dan syabas.